Whenever I go to Rumah Tochu and its neighboring forests around Mount Bintang at Sedim, I always feel as if I'm a part of this immense cosmic dance. And that dance can only be felt when I stay in silence. For the past 3 years, I've been coming here largely to heal myself. Initially, I felt a bit overwhelmed. I know, like I was not really welcome. There was a kind of soundscape that made me aware of the noises in my mind and in my heart. But gradually, as I learned to be aware of my mental and emotional noises, these noises began to slowly recede. Then, as I bathed myself with the air of the jungle, this sense of everything is a part of an infinite whole began to intensify. I became a silent witness, witnessing these fractal reflections of the infinite, and all is interconnected. Then I realized that to be disconnected from this sense of oneness is the root of pain. I found that one way to heal is to reconnect with the land and water. In Malay we call it tanah dan air or tanah air. So eventually Rumah Tochu and the jungle or the forest became my healing space. It also became my learning and discovery space. I call it an open multiversity with an open studio, open stage, open lab, classes, and so on. So after many visits, this multiversity began to unveil and affirm many things, mostly through an experiential manner, including things that probably I've learned somewhere theoretically from some books. So it became a site for many reflective activities. But because I'm an artist, of course, it became a site for me to do a lot of fast sketches, drawings, taking pictures, photos, editing pictures, photos, videos, and sound, making video art, and also creating paintings, a lot of paintings. I feel much more rooted, much more connected to the land and to tanah and air. And I feel I want to keep on doing it to remind myself that all are interconnected, and we are all interconnected in this cosmic dance of the universe.
Okey, saya berikan sepintas lalu kandungan untuk kuliah pada hari ini. Saya akan cuba laksanakan dalam masa 1 jam lah. Dan mungkin kita ada sedikit masa selepas itu untuk soal jawab. Ada 7 bahagian untuk kuliah saya. Pertama, saya akan berkongsi tentang konteks ataupun latar belakang di sebalik projek senadi di Rumah Tuju ini. Yang kedua, saya akan membawa anda secara ringkas ya. Saya tak mahu jadi kuliah yang berat dari segi teori, tetapi secara ringkas meneroka beberapa kerangka teori yang saya gunakan. Yang ketiga, permasalahan dan soalan yang menjadi pemacu kepada usaha atau projek mengusahakan senadi di Rumah Tuju. Niatnya, kelima, kaedah yang saya guna, ada banyak. Keenam, apa yang saya dah dapat sepanjang 6 tahun yang lepas. Dan ketujuh, kesimpulan yang dapat saya buat setakat ini. Saya mulakan dengan sedikit latar atau konteks. Bagi saya ini sangat penting. Kerana ia menjadi satu asas kepada perjalanan ke arah apa yang saya panggil diam dan aman. Singkatan kepada kediaman itu daripada dua perkataan, iaitu diam dan aman. Jadi diam dan aman itu kalau ikut tafsir saya adalah ke arah diam dan aman. Saya mulakan dengan memori alami, apa yang saya alami sewaktu saya membesar, sewaktu saya kecil, waktu saya di alam persekolahan, terutama sekali bersama dengan kedua orang tua saya lah, arwah ayahanda saya dan bonda saya. Sedikit konteks yang penting adalah pengalaman saya dibawa pulang ke kampung daripada Teluk Intan ke kampung saya ketika itu di Teluk Kepayang, Kota Kiri, Perak. Saya menaik bersama dengan ayahanda saya dan bonda membawa saya duduk di tengah kapcai dibawa pulang. Kemudian kami perlu menyeberangi Sungai Perak untuk pergi ke kampung. Ini satu pengalaman yang mungkin melekat dalam minda saya. Waktu itu saya mungkin kecil, tetapi ianya melekat kerana saya masih dapat merasa keterujaan, ketakutan. Saya takut dengan sungai, saya takut dengan bot, bukan bot, perahu panjang, motosikal kapcai itu dibawa naik ke perahu. Saya takut tenggelam, takut campur dengan teruja lah. Dan saya masih ingat kedua-dua rasa itu bergabung semasa saya kecil. Dan saya rasa ianya tertanam mungkin di dalam subconscious saya. Jadi pengalaman ini tertanam, pengalaman alamiah. Temanya Sungai Perak, Sungai Bedung. Perjalanan ke kampung itu melintasi Sungai Manik. Memanglah romantis gitu kan. Tapi ianya real. Saya panggilan untuk pulang itu satu tema yang sudah bermula sejak saya kecil. Dan saya anggap ianya satu yang penting. Mungkin ianya bukan sesuatu yang dirancang, tapi ianya sesuatu yang memberi kesan kepada amalan karyaan saya sekarang. Jadi saya memang melekat memang ada di dalam fikiran dan dalam perasaan saya itu satu tema pulang apabila saya runcing ke ataupun apabila saya merasa gusar ataupun sedih dan sebagainya, saya ada tempat untuk saya pulang. Dan antara tempat-tempat yang saya pulang ni selain daripada rumah saya di Teluk Intan itu adalah di
kampung, kerana ia mengingatkan saya terhadap orang kata Tok Sye Nordin saya masih ingat masa kecil saya memegang dan bermain dengan janggut dia, dan dia tidak memarahi saya walaupun mungkin saya ganggu dia. Jadi kita rasa keinginan untuk orang kata itu pulang kepada apa yang dianggap sebagai, apa yang kita tafsir sebagai kasih dan belas, kepada sesuatu yang membumi, kepada sesuatu yang mempertaut kita dalam satu bentuk ketenangan dan kedamaian. Seperti rumah Pak Ngah saya ini, dan di depan rumah Pak Ngah saya itu adalah rumah Tok Sye Nordin saya, ataupun di sebelah kanan yang warna hijau itu tempat surau di mana ayahanda saya bersolat waktu dia masih muda. Ini semua setting yang melekat di dalam subconscious saya. Sehinggalah pada satu ketika saya berpeluang untuk membeli sebuah rumah kutai. Saya dah lupa tahun berapa, saya dengan isteri berjaya membeli sebuah rumah perak, rumah kutai ini, yang tidak jauh daripada kampung asal saya di Teluk Kepayang, dan saya dapat beli dengan harga yang saya mampu. Satu rezeki yang tidak disangka-sangka lah. Dan rumah ini berusia 100 tahun dan dimiliki oleh bekas Qadi kalau tidak silap. Dan hasrat saya ingin membawa rumah ini dibuka dan dibawa ke satu tapak di Pulau Pinang. Itu angan-angan awalnya, dia punya benih awal dia, usaha awal yang dilakukan. Tapi ini tidak menjadi kenyataan kerana saya tidak dapat memindahkannya atas sebab-sebab tertentu. Tertangguh rumah ini daripada dapat saya buka dan pindah sehingga 2-3 tahun, dan akhir sekali bila saya kembali ke tapak ini, rumahnya hilang. Maksudnya dicurilah. Saya anggap ianya bukan rezeki saya. Mungkin Tuhan mahu mengelakkan saya daripada menghadapi masalah yang lebih besar. Jadi saya tidaklah mahu melayan rasa kecewa dan sebagainya. Tapi ini satu usaha awal lah. Jadi asalnya rumah Tok Chu tu beginilah asalnya. Dan memang sudah dibeli, tapi ini tidak dapat dijadikan kenyataan. Satu lagi latar yang saya perlu nyatakan, waktu saya di UiTM, pertama sekali di bawah waktu itu Encik Fauzan Omar yang menjadi Ketua Jabatan Seni Halus, banyak kali kami para pelajar dibawa keluar daripada lingkaran studio, kami dibawa ke persekitaran alamiah. Ini satu tema yang sangat ditekankan ketika itu oleh Encik Fauzan dan para pensyarah yang lain. Saya sebut juga pengalaman di ITM membuat lawatan ke persekitaran alamiah. Bagi saya itu satu proses pembinaan keinsanan dan kepribadian yang penting dalam latihan untuk menjadi seorang seniman. Jadi tidaklah hanya terpenjara di dalam studio semata-mata, tetapi juga sentiasa keluar terutama ke persekitaran yang bersifat alamiah. Ini saya amat bersyukur kerana ketika itu mungkin Ketua Jabatan Seni Halus di UiTM ketika itu, Cik Fauzan, mungkin dia pun masih muda dan dia masih bertenaga dan bersemangat. Jadi banyak tempat-tempat yang saya pergi bersama rakan-rakan, contohnya ke Taksi Cini, ke beberapa kawasan di Kelantan, di Sarawak, ke Sarawak dan juga Sabah, terutama di Gunung Kinabalu. Kami mendaki Gunung Kinabalu. Jadi ini pentinglah. Ini walaupun waktu itu kita hanya pergi sebagai orang muda berusia 20 ke 23 tahun semata-mata untuk berseronok, bersuka-suka dengan kawan-kawan. Mungkin tak ada apa-apa yang signifikan atau tidak ada apa-apa yang bersifat filosofikal di sebalik kembara itu, tetapi pengalaman itu
penting dan ianya tidak lupus lah pada saya lah. Mungkin saya tak tahulah dengan kawan-kawan yang lain. Tetapi pengalaman berkembara itu pada saya tidak lupus dan ianya menyihatkan, utamanya berkait dengan persekitaran alamiah. Ini berbeza daripada bukan pengalaman pergi shopping ya, ini pengalaman berada di dalam persekitaran alamiah. Jadi saya dididik dengan keadaan itu. Sehinggalah apabila saya sudah keluar daripada ITM kerja dan sebagainya, berkembara ni penting dan saya rasa ini bukan satu karya baru dan kita pun sudah maklum ramai seniman dan pengkarya yang terutama mereka yang sepenuh masa sentiasa mencari peluang untuk berkembara, merantau dan pergi ke Jakarta atau tempat pengkarya seperti yang saya kenal senior saya Rafiqi kan, sentiasa even Jai satu ketika pun sentiasa dan semualah sentiasa akan cuba berusaha untuk keluar daripada lingkaran keselesaan mereka, berkembara dan hak dunia luar. Bagi saya yang sangat penting adalah dua jenis. Satu persekitaran alamiah, persekitaran alam semula jadi, dan yang kedua persekitaran binaan. Dua tu memang satu tema yang sentiasa berulang. Sama ada saya pergi ke Fukuoka ataupun saya ke Yamaguchi, ke Kyoto, ke Tokyo, Osaka, ini pun tempat yang saya pernah pergi, ke Tokane, ke Fuji, ke Bangkok. Kalau di Malaysia itu ini tempat-tempat yang meninggalkan kesan yang mendalam, Mesang Tubong, Naga Sumpa di Seri Aman di Sarawak, Kota Belud di Sabah, Kundasang, melihat Gunung Kinabalu daripada dua sisi yang berbeza, tempat bandaraya yang lain seperti di Yogyakarta, di Bali sangat terkesan. Dan setiap tempat itu ada traces dia ya, dalam diri saya, dalam minda, mungkin dalam subconscious ke, juga traces dalam bentuk lukisan. Of course saya tidak dapat nak menunjukkan semuanya sebab dah beratus-ratus, mungkin beribu lakaran lukisan terhasil sepanjang kembali. Dan ianya membina satu lanskap minda dan lanskap emosi yang menjadi prelude kepada rumah Tok Chu. Maksud saya ni ianya bukan sesuatu yang dibuat-buat, dibuat kertas cadangan dan sebagainya. Ia sesuatu yang emerge, ya, macam hidup tu dia emerge. Dan mungkin ada masanya sebahagiannya kita rancang dan majoritinya mungkin kita tidak rancang, atau pertemuan antara apa yang kita rancang dengan apa yang Allah rancang, saya kata kan. Jadi ini satu lagi poin yang penting dalam sebagai konteks, iaitu kembara ya. Jadi satu lokasi yang sampai sekarang ni pada saya amat mendalam peninggalannya adalah kembara saya ke Jepun. Saya kalau tak silap saya sudah ke Jepun selama 4 atau 5 kali dalam banyak-banyak negara ya, banyak kali saya pergi ya. Paling lama saya pergi menginap selama 3 bulan. Tapi banyaklah boleh cerita sampai 1001 malam berkenaan dengan Jepun ini. Tetapi sangat banyak kesan dia, dan mungkin kalau anda ke rumah Tok Chu, anda akan dapat lihat sedikit sebanyak pengaruh daripada pengalaman saya di Jepun, terutamanya sekali dia punya konsep Zen, minimalisme, konsep Karen Sensiu, lanskapnya, ciri-ciri lengkungan yang ada dalam lanskap taman, kesederhanaan, ini semua meninggalkan kesan yang mendalam dalam diri saya. Ini daripada lawatan, berkembara, duduk di sana, menyedut udaranya, menyerap energinya, berdialog dengan sekitaran. Sewaktu saya berresidensi di Fukuoka, saya merayau ke banyak tempat, dan di Fukuoka itu sendiri ada banyak lokasi yang saya boleh menghilangkan diri saya, dan saya membiarkan dia. Bukan kita mencari, bukan kita berlumba, tetapi pendekatannya lebih kepada kita menyerah. Dalam bahasa Inggerisnya we submit. Ya, bila we submit, something emerge within us. Jadi mungkin metodologi dia lebih kepada menyerah,
Dan sesuatu yang perlu timbul di dalam jiwa kita itu akan timbul tanpa dipaksa. Bukan dikorek-korek, bukan digali-gali, bukan diatur-atur sangat. Tapi kita sediakan setting dia. Setting dia adalah menyerah. Bukan tak ada usaha, bukanlah bersikap pasif, bukan pula bersikap apa dia panggil dalam kuliah ayanda saya itu Jabariyah, maknanya biarlah Tuhan yang tentukan. Ada usaha tetapi ia membina satu keadaan di mana sesuatu yang bagus itu boleh timbul. So satu contoh lah, sebagai satu contoh, kita duduk di tepi kolam Zen itu, ya. Kita duduk je, jangan lawan, jangan berfikir banyak. Akan timbul di dalam diri kita itu, akan timbul satu rasa yang mungkin susah nak diungkap, tapi komunikasinya bukan komunikasi dalam bentuk prosa atau deskripsi atau sesuatu yang kuantitatif. Komunikasi dia seperti komunikasi seorang yang sedang berunsing didatangi oleh kawannya yang memeluk dia, gitu. Jadi yang memeluk itu tidak perlu menghuraikan kenapa dia memeluk, dan yang memeluk itu tidak perlu memberi justifikasi kenapa dia memeluk kawan dia, tidak perlu memberi objektif, tak perlu memberi tebah dia. Komunikasi itu komunikasi yang sangat halus, dia peluk dan dirasai oleh kawannya sehingga rakan itu menjadi rasa tenang. Itu yang saya masukkan emergent tadi. Kalau dicari-cari, dipaksa-paksa, dibuat-buat, dipikir-pikir, dicongak-congak, diskim-skim, dia jarang timbul. Jadi ini yang banyak saya dapat di Jepun. Of course lah saya ada perbacaan dan sebagainya, tapi alamiah itu ya di sana, ya, berada di sana, di dalam sekitaran itu penting. Dan of course lah saya lukis dan sekarang ini sebagai satu tanda, sebagai satu catatan ataupun nota, tapi ia untuk trigger kita kembali kepada satu pengalaman alam. Dia macam satu diary yang saya kena ada tanda bila saya tengok, macam ni saya tengok ni, dia trigger balik. Tea party, saya tengok, dia trigger balik. Mana yang saya pergi, bau, trigger balik. Berbeza dengan foto, jadi ini cara saya membuat nota. Sebab saya dilatih sebagai seorang pelukis, maka saya melukis. Mungkin ada juga saya banyaklah foto sampai beribu kan. Tapi bila dilukis itu dia punya level of engagement dia berbeza. Jadi setiap orang ada cara berbeza-beza lah melukis dan membuat catatan. Tak ada pula kata dia ni punya buruk, dia ni punya betul, dia ni punya salah. Tapi yang penting bila berkembara itu kita membuat catatan. Jadi ini di Jepun ni satulah. Of course banyaklah. Nak tunjuk tu tak terlagan lah. Tapi saya mahu letak juga beberapa lokasi lain seperti di Kuala Kangsar. Di Kuala Kangsar ni memang kaya dengan rumah-rumah yang bila saya lihat, termasuk rumah yang ditinggalkan, timbul satu perasaan yang sayu kan. Seolah-olah rumah itu ada kasih sayang satu ketika, ada ibu, ada bapa, ada ayah, ada keluarga. Tiba-tiba mungkin sesuatu berlaku, kematian dan sebagainya, dianya ditinggalkan begitu saja. Mungkin ada berlaku pergeseran di kalangan anak-anak kan, sehingga dianya dibiarkan macam anak kena tinggal ataupun ayah dia dan bonda yang ditinggalkan. Itu juga memberi kesannya kepada saya, begitu hebatnya rumah-rumah orang Melayu ni, rumah perak, rumah kutai, tapi dalam keadaan yang rosak, yang penuh dengan berluka, menakutkan. Kita rasa sayu. Di balik pulau pun begitu. Di balik pulau ini anda datang sendirilah, lihat apa yang terjadi. Balik pulau ini sentimen saya begini, sebab bonda saya dilahirkan di balik pulau. Tok Taha saya, moyang saya bekas sekali di balik pulau, saudara dengan Pulau Fahim.
di balik pulau di teras. Kemudian berkahwin dengan nenek saya yang asalnya daripada Thailand, Tok Timah. Jadi memang ada tanah di situ di balik pulau, dan di balik pulau ni juga ada tema-tema kepulangan, tanah air, maruah, sejarah, amanah, semua yang dekat dengan saya ke arah Diam dan Aman, Ibu Pertiwi. Tetapi apa yang sedang berlaku di balik pulau itu juga sama juga sayunya dengan rumah-rumah apa yang jadi kepada konsep tanah air, wasiat, pusaka. Itu juga menjadi latar yang penting lah. Latar yang penting. Itu sisi yang duka cita lah. Ada juga sisi yang ceria, yang menggembirakan. Ini sisi yang ceria digambar di sini. Okay, ini saya panggil Datuk Misai lah. Mentor saya lah dan guru saya jugalah, iaitu Dr. Najib Lawa, Datuk lah sekarang ni kan. Ini orang yang banyak memberi inspirasi lah. Ajak cerita dia. Selain memberi inspirasi, juga banyak memberi provokasi juga. Dia suka mengusik dan memberi provokasi atas dasar untuk memberi semangat dan memacu saya untuk berusaha daripada hanya sekadar teori, mengkaji secara teori dan falsafah, melakukan sesuatu, melakukannya secara aman. Tapi sudah tentulah Datuk Najib ni mungkin dia orang kaya, banyak duit dan sebagainya, dan saya bukanlah start dengan dia. Walau bagaimanapun pada saya, apa yang dia usahakan di Bentong ini begitu indah lah, begitu indah, sangat memberi inspirasi kepada saya. Di Langkawi banyak, di Langkawi saya terserempak, saya singgah bersama dengan isteri. Ini yang membuka jalan kepada rumah tujuh, iaitu di Langkawi di Barakat, kepunyaan Kak Bara dan juga Pak Rashid. Jadi saya terkejut ada kampung di situ, dan saya terus orang kata jatuh cinta dengan kampung Selat Baganyo ni, terutama sekali di tapak rumah Kak Bara dan juga Pak Rashid, dua orang pasangan yang sangat dekat lah di hati saya kan. Penginapan mereka ni bukanlah kelas 5 bintang, tetapi segala package ya, sikap mereka, budi bahasa mereka, cara mereka mendepani hidup, cara mereka mendepani tetamu, cara mereka mendepani apa yang dikatakan tanah air, apa yang dikatakan angin, langit, pokok. Kak Bara ni dia bercakap dengan angin, dia bercakap dengan pokok, dia bercakap dengan binatang-binatang dia, itik, anjing. Dia bercakap dengan bunga. Sangat memberi inspirasi. Ditambah pula lokasi Pulau Dayang Bunting dengan Pulau Tuba itu sebelah menyebelah, ada macam satu terusan. Itu lokasi untuk saya hanya duduk diam. Saya tidak melukis di sini. Saya rasa malu untuk melukis. Saya ke sini sebelum Covid setiap tahun, sudah 5 tahun. Saya rasa segan lah. Dan saya pernah membawa bonda saya, dan of course lah bonda saya ini mempunyai sentimen yang sama dengan saya. Sederhana, satu kesederhanaan yang amat menenangkan. Itu saya tidak dapat explain lah. Kerana saya sebagai seorang ahli akademik dan mungkin ramai kalangan itu sentiasa hidup dalam kompleksiti kan. Itu berlayan kompleksiti, dan seolah-olah kompleksiti itu sesuatu yang hebat kan. Kadang-kadang sesuatu yang hebat itu sesuatu yang ringkas. Bukan kadang-kadang, selalunya begitu. Jadi itu yang saya dapatlah, banyaklah cerita dia. Saya dapat bila kita menghadap matahari naik waktu subuh, kita keluar selepas sembahyang subuh, kita keluar dan tengok. Itu sesuatu yang tidak boleh dilukiskan ataupun disajakkan ataupun diungkap. Jadi saya memang tunduklah di sini. Saya panggil serah dan tunduklah. Dan di sini saya rasa
Inilah maknanya yang kata tanah air, pusaka, pertiwi, sejarah, amanah, maruah. Tanpa berkhutbah, tanpa saya dengar sesiapa berkhutbah. Tapi saya rasa sendiri masuk sampai ke tulang. Itu di barakat dia. Okey, saya akan mainkan satu video. Jadi ia meringkaskan bahagian pertama kuliah saya tadi itu tentang pulang. Ada sound tak?